NVX baru geng. Ada 3 color, merah, sian, biru. Harga dia, yang ni dah sold lah. Syah bontot dia sikit. Sama this one pun keyless version. Ada Yamaha Connect. Yang ni ada ABS. Wire dia ABS. Dari depan dia. Ni kat sini ada blue core. Apa dia blue core tu? Otak-otak skuter mungkin boleh tahu kot. Yang peminat dia tahu lah, dia ada versi standard dengan versi ABS. Ikut orang tu nak yang mana satu. Model ni bukan killer? Tak, dia ada 2 model. Ini standard. Kena break dulu lah. Dia ada water standard dengan luas lah, berapa liter ni? 2 air lah. Rasa helmet lepas. Lepas. Bukan kuat. Terbalik. Wah. Tak benda lagi.